Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala dengan limpah kurnianya dapat kita solat sama jemaah sama-sama dan seterusnya kita duduk dalam majlis ilmu. Sidang jemaah yang dikasihi sekalian, insya-Allah kita akan meneliti surah Al-Mulk, iaitu antara Maghrib Isya' ni. Dan untuk majlis ilmu ni, mari kita mulakan dengan membaca umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. InsyaAllah malam ni kita semak semula ayat yang ke-16 dan 17 lah. Dua ayat ni. Baik, kita baca sama-sama. Saya baca, jemaah ikut. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير Sadaqallahul azim. Baik, kita dengar dulu terjemahan umum ya, ayat yang ke-16 dan 17. Hafiz baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 16. Patutkah kamu merasa aman, yakni tidak takut kepada Tuhan yang pusat pemerintahannya di langit itu, menunggang balikkan bumi menimbus kamu, lalu bergegarlah bumi itu dengan serta-merta, yakni melenyapkan kamu di bawahnya. Ayat 17. Atau patutkah kamu merasa aman, yakni tidak takut kepada Allah yang pusat pemerintahannya di langit itu, menghantarkan kepada kamu angin ribut yang menghujani kamu dengan batu, maka dengan itu kamu akan mengetahui kelak bagaimana buruknya kesan amalanku. Baik, alhamdulillah. Itu dua ayat ya yang kita teliti sama-sama pada malam ni. Kita tengok dulu makna perkata daripada ayat yang ke-16. Apakah? Amintum telah aman oleh kamu. Amintum telah aman oleh kamu. Man pihak yang. Man pihak yang. Jadi man juga makna siapa yang. Jadi man sebenarnya ini merujuk kepada siapa? Kepada Allah Ta'ala. Fi di as-sama'i langit itu. As-sama'i langit itu. An bahawa yakhsifa ia menelan. Yakhsifa ia menelan. Atau kita kata cakup bi dengan kum kamu al-arda bumi itu. Al-arda bumi itu. Fa maka idza tiba-tiba. Idza juga ya, apabila hiya dia tamuru ia bergoncang. Jadi ini pertanyaan apakah kamu telah aman oleh kamu dengan dia yang pihak yang di langit. Jadi man fis sama itu merujuk kepada Allah Ta'ala.
Jadi dia yang pihak yang di langit bahawa ia menelan, yakhsifa, khasaf, kalau ada terjemahan lain kadang dia guna perkataan apa, kita tengok di situ. Menimbang balik. Dia menterbalikkan, jadi kalau sini ada guna perkataan membalikkan, menjongkelkan, jongkel, membalikkan. Jadi dalam kita kata bahasa Arab ni, kita kadang-kadang guna beberapa perkataan bahasa Melayu untuk kita nak cuma menyelami apa maksud dia. Menterbalikkan bi dengan kum kamu al-ardha, bumi itu. Jadi bumi kalau diterbalikkan, mana dia akan telan lah apa yang ada di atas permukaannya. Fa idza maka idza, apabila idza juga tiba-tiba hiya, dia tamuru, ia bergoncang. Jadi bumi itu dia boleh saja menelan apa yang ada di atasnya. Atau seterusnya, amintum, telah aman oleh kamu, man, pihak yang, man juga boleh siapa yang, fi, di, as-sama'i, langit itu, an, bahawa, yursila, dia mengirimkan atau dia menghantar, yursila, ia menghantar, hantar, kirim, ala, atas, kum, kamu, hasiban, angin kuat yang mengandungi batu. Ni ribut batu lah kalau bahasa kita kan. Hasiban ni angin kuat, jadi angin tu boleh menerbangkan batu dan mengandungi batu, membawa batu. Jadi ini mengingatkan kita apakah patut manusia rasa aman terhadap Allah Ta'ala, yang mana Allah boleh menghantar atas kamu angin yang mengandungi batu. Jadi orang yang derhaka kepada Allah Ta'ala, dia patut rasa risau dan rasa gerun. Fa, maka seakan ta'lamuna, kamu ketahui, kaifa, bagaimana, nadhirun, peringatan, peringatan ataupun amaran. Ri itu ku, baris bawah tu, ujung tu nadhiri, ada ku di situ, mana peringatanku. Ulang, nadhiri, peringatanku. Jadi di sini ayat ni Allah ingatkan lagi pula, atau apakah patut kamu rasa aman, rasa tenang terhadap dia Allah Ta'ala yang akan boleh menghantarkan, mengirimkan ke atas kamu ni angin kuat, ribut lah, yang mengandungi batu. Jadi kalau ribut yang mengandungi batu, maka akan kamu ketahuilah bagaimana akan kesudahan amaranku, peringatanku. Jadi kalau kita tengok dalam Quran perkataan nadhir, nadhir mana pihak yang nadhir mana ancaman, atau warning. Jadi kalau Rasul SAW tugas dia basyiran wa nadhiran, mana orang yang beri berita gembira dan juga orang yang memberikan amaran. Baik, kalau kita perhatikan balik kedua-dua ayat ni, kedua-dua ayat ni ayat yang mengingatkan kepada kita, apakah patut kamu rasa aman kepada Allah yang maha hebat ni. Jadi Allah Ta'ala dalam ayat ni Allah
sebutkan sebagai man fis samai, man siapa, ataupun man sesiapa atau pihak yang fis samai di langit itu. Jadi kalau kita dalam konteks manusia, ya, Allah istiwa alal arsh, ya, Allah istiwa atas arash. Jadi kalau arash tu, kalau kita nak merujuk, bukan di bumi ini, bukan dalam bumi, tapi di langit. Jadi kalau dalam konteks Nabi SAW dimi'rajkan untuk pergi menghadap Allah Ta'ala, maka melepasi langit, lapisan-lapisan langit. Maknanya bukan di bumi, tetapi nak menghadap Allah Ta'ala, melepasi langit, sehingga melepasi kita kata langit pertama, langit kedua, sampai lepasnya langit yang ketujuh, dan terus lagi, ya, kita kata Sidratul Muntaha, mana melepasi lagi sampai ke mustawa. Mana mustawa? Tempat istiwa. Allah istiwa alal arsh. Jadi bagaimana rupa keadaan tu, kita jangan bayangkan atau jangan merupakan dalam bentuk-bentuk tertentu, sekarang yang itu perkara yang ghaib, maka kita terima sajalah, dan sampai masanya di hari kemudian besok, insya-Allah dengan asas keimanan dan amal soleh, moga-moga Allah beri kita, ya, peluang dan ruang melihat apa yang hari ini, ya, kita tak upaya nak melihat. Bahkan adalah Al-Quran Allah bagi tahu orang beriman tadi nanti sampai masanya wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah, ya, akan ada wajah-wajah di hari kemudian tu besok yang berseri-seri, ya, ila rabbiha nazirah, kepada Tuhan, Allah Ta'ala tu, dia yang memandang, yang menengok, ya. Jadi Allah Ta'ala ingatkan kita, dia, apakah kamu rasa aman kepada Tuhan yang dia ni boleh yakhsifa. Jadi kalau tengok dalam terjemahan ataupun dalam kamus, jadi ada beberapa perkataan macam sini, dia gunakan perkataan menelan, ya. Jadi kalau dalam rujukan lain, saya buka kejap, ya, dia membalikkan, ya. Jadi yakhsifa, ya, ayat berapa tadi? Ayat yang ke-16, ya. Dia membenamkan, ya, membenamkan. Jadi membenam juga mana menenggelamkan, ya. Jadi kalau tengok root word, ya, kha sin fa, ya, kalau tengok dalam dalam kitab tafsir, ya, perkataan yakhsifa, dia bawa maksud membenamkan ataupun menelan, ya. Jadi manusia boleh ditenggelamkan dalam bumi, boleh ditelan ke dalam bumi, ya. Jadi hari ini kita tengok bumi ini macam keras saja, kan, ya. Tapi bila sampai hari kemudian, ya, bumi ini digoncang, idza zulzilatil ardu zilzalaha, apabila digoncang bumi itu dengan kegoncangannya. Jadi bumi bergoncang, kita tengok jugalah, yang sekarang atau bukan sekarang, maknanya pernah berlaku di tempat-tempat di Palu di Indonesia, macam mana bumi, ya, boleh menelan apa yang ada di atas permukaannya, tenggelamkan, ya. Kalau bahasa lain dijongkilkan, maknanya diterbalikkan, sehingga apa yang ada di permukaan bumi itu habis, hilang, ditelan oleh bumi. Jadi dalam kita nak mengambil iktibar, ini mengingatkan bahawa Allah tu maha perkasa, maha kuat,
Maha hebat, ya. Allah boleh buat begitu. Kamu boleh ditelan oleh bumi. Dan kita pun tahu kisah umat terdahulu, contohnya Qarun, kan. Jadi dia dengan harta benda dia semua ditelan oleh bumi. Jadi kalau itu belum sampai masa kiamat yang besar tu, ya, maka hendaklah kita rasa gerun dan takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Fa idza hiya tamur, maka tiba-tiba dia bumi ni dia dia bergoncang, ya, dia apa, idza zulzilatil ardu zilzalaha, ya. Allah beritahu dalam ayat lain, ingatlah bumi itu apabila dia ni digoncang dengan kegonyangan yang dahsyat. Maka kalau kita tengok apa yang berlaku, ya, bila berlaku gempa bumi, gempa bumi bila berlaku pun kita tahu bahawa bila dia bergoncang, maka air pun boleh bergoncang sehingga menjadi ombak yang besar yang dipanggil tsunami. Itu pun dah boleh membinasakan macam-macam. Jadi kita di akhir zaman ni kita dapat tengok melalui sosial media macam mana kalau berlaku tsunami, rakaman-rakaman tsunami yang dekat Aceh dulu, ya, dekat Jepun ada, dan banyak tempat lah kita tengok macam mana manusia ni terlalu kecil dan kerdil dinisbahkan dengan ombak yang besar, kemudian bangunan yang besar pun boleh hancur binasa. Begitulah juga dalam ayat berikutnya Allah kata amintum, atau, ya, telah aman kamu, apakah telah aman kamu dengan Allah Ta'ala, ya, man fis sama, iaitu Allah Ta'ala, dia di langit, bahawa an yursila, bahawa dia mengirim ataupun menghantar, dia hantar alaikum, atas kamu, hasibah ni mana ribut yang mengandungi batu, ribut batu lah, kalau kita nak sebut dalam bahasa lain, ya. Jadi kalau kita perhatikan dalam kehidupan, angin yang kuat, ya, dia boleh menerbangkan, kita tahu, ribut pasir, yang sekarang ni bukan, itu pun dah mendatangkan masalah kepada manusia, apatah lagi kalau, ya, dia membawa batu. Bahkan kita tahu kalau Allah hantar angin puting beliung, tornado, ya, ataupun nama macam-macam lah, ya, yang kita tahu berlaku di banyak tempat, dan angin puting beliung ni banyak berlaku dekat Amerika, ya. Dan bila dia berpusing, bukan batu saja, bahkan rumah pun, kereta pun boleh terbang, berpusing, hancur binasa. Maka Allah kata fasata'lamuna kaifa nadhir, maka akan kamu ketahui bagaimana kesudahannya bagi orang yang mengingkari akan peringatan-peringatan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini mengingatkan kita jangan sekali-kali derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam kehidupan kita, ya, Allah hantar, Allah beri peringatan. Jadi dalam surah As-Sajdah, ya, kalau kita perhatikan, Allah Ta'ala mengingatkan kita, ya, bahawa Allah Ta'ala hantar ataupun Allah Ta'ala kenakan kepada manusia ni azab yang ringan di dunia ni, malapetaka bencana di dunia, belum lagi azab yang besar, atau azab di akhirat. Jadi pasal apa? Pasal nak bagi ingat manusia supaya supaya sedarlah, ya. Jadi dalam ayat yang ke-21, surah Sajdah, tengok, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, walanudhiqannahum minal adzabil adna dunal adzabil akbari la'allahum yarji'un wa man azlamu mimman dzukkira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Sadaqallahu.
Saya tengok terjemahan dia. Baca. Ayat 21. Dan demi sesungguhnya kami akan merasakan mereka sedikit dari azab dunia sebelum azab yang besar, ini di akhirat kelak, supaya mereka rujuk kembali bertaubat. Ayat 22. Dan tidaklah ada yang lebih zalim dari orang yang diberi ingat dengan ayat-ayat Tuhannya, kemudian ia berpaling daripadanya, yakni dan tetap mengingkarinya. Sesungguhnya kami tetap membalas. Baik, itu terjemahan Melayu. Jadi sini ada terjemahan yang versi lain. Dan sesungguhnya kami merasakan kepada mereka sebahagian azab yang dekat itu di dunia sebelum azab yang lebih besar itu di akhirat. Mudah-mudahan mereka kembali ke jalan yang benar. Ayat 22 tu. Dan siapakah yang lebih zalim? Waman azlamu mimman dzukira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang yang telah diperingatkan dengan ayat-ayat Tuhannya, kemudian dia berpaling daripadanya. Sesungguhnya kami akan memberikan pembalasan kepada orang-orang yang berdosa. Jadi itulah Allah bagi tahu wala nudhiqannahum wa tu dan lam tu sesungguhnya, lam di atas la, sesungguhnya nudhiqanna, kami pasti mengazab hum mereka, atau kami merasakan, dzuk mana rasakan, kami pasti merasakan hum mereka, minal azabi, min daripada al azabi, azab itu al adna tu mana yang dekat ataupun yang ada di dunia, yang rendah, yang ringan, duna selain ataupun belum lagi, mana duna sebelum, al azabi, azab siksaan, al akbari yang lebih besar. Jadi Allah kata Allah akan kenakan di dunia ni azab yang ringan, azab yang yang terdekat ni di dunia, sebelum azab di akhirat. Jadi akhirat makna bila dah kiamat nanti, la'allahum yarji'un, supaya mereka kembali. Jadi kalau dah kena di dunia, jadi nak bertaubat, ada peluang lagi. Ditimpa musibah di dunia, kalau nak bertaubat, selagi belum mati, kita ada lagi peluang. Tapi kalau dah ajal sampai, tak bertaubat, rugi. Jadi Allah kenakan macam-macam musibah, macam-macam kita kata bala bencana, kerana manusia menyimpang dari petunjuk Allah ataupun kebenaran yang Allah datangkan. Jadi bila dah susah payah, ditimpa gempa, ditimpa angin puting beliung, ditimpa ribut batu, bumi membelah, bumi menelan. Jadi mana yang masih belum binasa dan hancur, maka peluang untuk la'allahum yarji'un, supaya mereka kembali. Tapi kalau diberi ingat juga tak sedar, ini Allah kata waman azlamu, dan siapakah azlamu, orang yang lebih zalim, mimman daripada orang yang dzukira telah diberi ingat ia bi dengan ayat-ayat Rabbih Tuhannya, summa kemudian a'rada telah berpaling ia an daripada hanya. Jadi Allah kata siapakah yang lebih zalim daripada kelompok yang macam ni. Jadi kalau dalam kitab tafsir selalu diterangkan la ahadun azlamu, tidak ada seorang pun yang lebih zalim daripada orang yang begini. Apa dia? Diberi ingat dengan ayat-ayat Tuhannya tapi berpaling, tak mau tunduk, tak mau ikut, tak mau patuh. Inna, sesungguhnya kami, Allah kata, min daripada al-mujrimina, orang-orang yang jahat itu, muntaqimun, pihak yang mengazab, pihak yang akan menyeksa. Jadi Allah kata kami terhadap orang-orang yang jahat ni adalah pihak yang akan mengazab mereka. Jadi itu dalam surah Al-Mulk tadi. Jadi Allah kata
fasata'lamuna kaifa nadhir. Maka akan kamu ketahui bagaimanakah akibatnya, bagaimanakah peringatanku. Jadi peringatan Allah ni bukan main-main. Bukan senda-senda, bukan uluk-uluk. Jadi jangan sampai orang ditimpa azab yang membinasakan, lepas tu tak sempat nak tak sempat nak bertaubat. Jadi kita dalam kehidupan akhir zaman ni, kita selalu kena muhasabah, iaitu cek ya. Aktiviti kehidupan yang kita lalui ini apakah menepati ataupun muafakat memenuhi peraturan atau perintah Allah ataupun di sebaliknya. Ya. Sebab apa? Kalau manusia derhaka kepada Allah, dia akan akan menerima akibatnya. Laisalil insan illa ma sa'a. Tiada bagi manusia apa yang dia usahakan. Kalau dia buat baik, maka balasannya balasan baik. Kalau dia buat yang derhaka, mana kufur, maka nanti kesudahannya juga azab yang akan menimpa dia. Jadi kita bila meneliti keadaan umat di akhir zaman, di mana saja sekarang ni kita kata pelanggaran ataupun penyimpangan dari perintah dan syariat Allah itu dalam keadaan yang berleluasa. Jadi saya pergi ke Jakarta baru ni. Jadi kita sempatlah kita melihat keadaan sekeliling. Jadi itulah kata di mana-manalah, bukan di Malaysia saja, pembangunan kebendaan tu nampak rancak. Tapi bila kita meneliti, kita berbincang, tanya apakah yang menepati syariat Allah itu dilaksanakan sepenuhnya ataupun campur aduk. Jadi hari ini apa yang berlaku adalah campur aduk. Orang lihat pembangunan hebat, bangunan infrastruktur dibangunkan, tapi kalau kita kaji balik, ini projek-projek besar ni bebas dari riba atau tidak. Sebenarnya hari ni orang akan cakap, mustahil lah nak buat sesuatu hari ni tanpa melibatkan riba. Jadi ini menunjukkan apa? Ini hidup dalam keadaan fitnah yang dahsyat ni, ya. Riba tu telah menyeluruh. Dan memang ada hadis yang menerangkan orang yang tak memberi riba, tapi debu-debu riba dia tetap tidak dapat tak dapat lelak daripadanya, akan terpalit, akan diheret juga dalam sistem riba yang dahsyat hari ini. Memang infrastruktur tu saya kata, kalau kita tengok, ini kawasan new township dengan bangunan yang macam-macam bentuk, ya. Begitu juga kawasan perumahan baru. Jadi dengan lebuh raya, dengan high speed railway, kereta api laju lah, kan. Maka bila kita bincang, tanya balik, apakah ini semua dibuat mana mengikut sistem ekonomi Islam, apakah ia dibuat mengikut syariat Islam, ataupun sebenarnya orang dah tak peduli halal haram dah, ataupun betul ataupun salah, baik atau buruk. Yang orang tahu adalah ukuran kebendaan dia. Jadi dari masa ke semasa Allah Ta'ala sebenarnya selalu saja menimpakan bala bencana ke atas manusia. Jadi ada ketikanya bumi bergoncang, itu gempa bumi. Ada ketikanya ada angin kencang, ribut, ada ketikanya air maka menjadi banjir, tenggelam, ada ketikanya gunung berapi meletus, dan kalau gunung berapi ni meletus, maka dia memusnahkan juga, memusnahkan harta benda, bahkan manusia juga. Jadi ini semua sebenarnya
mengingatkan kita mengenai kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tu maha kuat, Allah tu maha perkasa, ya, dan kita patut rasa apa? Patut rasa gerun kepada Allah Taala. Jadi kegerunan, rasa takut itu kena diusahakan, dibenamkan, dibina dalam diri kita, ya. Jadi memerlukan ilmu. Innama yakhshallah min ibadihil ulama. Sesungguhnya tiada lain melainkan ia takut kepada Allah Ta'ala daripada hamba-hambanya itu adalah orang-orang yang mempunyai ilmu. Jadi kita mesti ada yakhshallah, mesti ada rasa takut. Itu sebab Allah kata, apakah kamu rasa aman, kamu tak rasa takut ke dengan Allah yang akan boleh membenamkan, menenggelamkan, menelankan kamu tu ke dalam bumi. Kamu tak rasa takut ke? Kita patut ada rasa takut, yang mana Allah boleh mengantar atas kamu ribut yang mengandungi batu, ataupun ribut yang dahsyat lah, macam ribut taufan apa semua, dan perkara ini berlaku dari masa ke semasa. Jadi kita mesti ada rasa takut, ya. Bagi orang yang tak ada rasa takut kepada Allah Ta'ala, maka sebenarnya peringatan-peringatan Allah ni selalunya tidak memberi kesan kepada jiwa dan kehidupan mereka. Itu sebab kalau kita tengok dalam surah Yasin dulu kita dah baca nama ayat yang Allah kata peringatan, peringatan tu ia bermanfaat kepada orang yang orang yang ada rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ayat surah Yasin. Kalau tengok surah Yasin ayat berapa tu, Allah kata surah Yasin surah yang ke-36, surah yang ke-36, di awal surah tu, innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khasyar rahman bil ghaib. Ayat yang ke berapa? Ayat yang ke berapa? Ayat ke-11 innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khasyar rahman bil ghaib. Sesungguhnya tiada lain melainkan engkau beri ingat orang yang man ittaba'a dzikra, orang yang dia telah mengikut peringatan Allah tu. Wa khasyar rahman bil ghaib, dan dia takut akan ar-Rahman bil ghaib, dalam keadaan ghaib, walaupun dia tak nampak Allah, tetapi dia takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, maka beri gembira kepadanya dengan keampunan dan balasan yang besar. Jadi pentingnya dalam diri kita ni mesti ada rasa takut kepada Allah Taala, ya. Jadi bila takut kita ikut ittaba'adz dzikra, jadi ikut peringatan Allah. Wa khasyar rahman, dan takut akan ar-Rahman. Jadi itu dalam surah surah Al-Mulk ni Allah tanya, kamu rasa aman ke? Kamu tak rasa takut ke? Itu sebab kita kena ada rasa takut. Jadi rasa takut ni kena dibangunkan. Mana dengan ilmu. Kenapa? Takut kena azab, takut kena seksa, takut tak dapat apa yang Allah janjikan daripada keampunan, dan juga syurga dan juga redanya. Itulah dua ayat sedikit sebanyak dapat kita ambil iktibar, dan kita akhir dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.